body, white fluffy. Tapi sebelum tu, I nak tunjuk kat you all cara-cara nak makan onigiri. Ni onigiri, I beli dekat Family Mart, rasa tuna mayonnaise. Dia ada tulis nombor satu. Senang je. So, you buka nombor satu ni. Tapi kena buka pelan-pelan tau. Sini, sini. Buka pelan-pelan sampai atas. Dia kena buka dengan lemah lembut. Okay. Senang je. So, tarik satu. And then, tarik tepi. So, dah ready untuk dimakan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau lupa tau, kalau nak kulit putih dan cantik, kena pakai white fluffy. Bye-bye.